Kementerian Pendidikan KPM akan mengadakan perbincangan bersama Kementerian Komunikasi berhubung isu pemilikan akaun TikTok oleh kanak-kanak berusia bawah 13 tahun. Menterinya Fadlina Siddiq berkata pihaknya perlu memohon penyelarasan daripada Kementerian Komunikasi sebelum mengeluarkan sebarang garis panduan membabitkan golongan berkenaan. Beliau berkata demikian selepas menghadiri Majlis Apresiasi Tabika Kemas Daerah Barat Daya dan Timur Laut di Bayan Lepas pada 4 Februari. Terdahulu, Fadlina turut menyampaikan anugerah kanak-kanak cemerlang Tabika Kemas Daerah Barat Daya dan Timur Laut kepada 107 penerima dengan seramai 824 kanak-kanak menerima sijil graduasi masing-masing pada majlis tersebut. Jumaat lalu, Menteri Komunikasi Fahmi Fazil dilaporkan berkata isu pemilikan akaun TikTok oleh kanak-kanak bawah usia 13 tahun antara isu dipertimbangkan untuk diutarakan kepada pengurusan platform media sosial tersebut.